Selamat sejahtera dan salam satu Malaysia. Nama saya Harry Shurirajan dan saya daripada Praktikum MSP32. Pada pagi yang indah ini, mari kita berbicara serba sedikit tentang konsep moral, etika, akhlak dan nilai. Yang pertama, moral. Mengikut kamus Oxford Advanced Learners, moral bermaksud kesedaran tingkah laku, betul dan salah, apa yang perlu dipatuhi dan ditinggalkan serta bersifat praktikal. Akhlak pula, boleh ditakrifkan melalui dua pendekatan, iaitu linguistik yang membawa erti kebahasaan dan pendekatan terminologik iaitu bermaksud peristilahan. Akhlak dari sudut bahasa berasal daripada perkataan Arab huluk yang bermaksud budi pekerti. Dari sudut istilah pula, akhlak merujuk kepada tingkah laku, tutur kata, penampilan atau imej diri berlandaskan kepada ajaran Islam. Seterusnya, etika. Definisi etika dari segi bahasa berasal daripada bahasa Inggeris iaitu ethic dan bahasa Greek iaitu ethos yang membawa maksud nilai-nilai atau perkara yang berkaitan dengan sikap yang menentukan tingkah laku sesuatu golongan. Contohnya, mencuri dan merosakkan harta kerajaan merupakan perbuatan vandalisme dan salah mengikut peraturan yang telah ditetapkan. Akhir sekali, nilai. Nilai merupakan standard atau ukur tara dan prinsip yang digunakan untuk mempertimbangkan harga sesuatu benda, perkara, perbuatan, tingkah laku, kejadian dan keadaan sama ada benar, baik, berguna, diingini ataupun sebaliknya. Kini, saya ingin mengkongsikan pengalaman kehidupan saya yang merangkumi segala aspek yang telah saya nyatakan sebentar tadi. Segalanya bermula apabila ibu bapa saya mula mendidik kami agar sayang akan semua makhluk ciptaan Tuhan, termasuk haiwan terbiar. Bukan sekadar mendidik, ibu bapa kita juga mengajak kami untuk memberi makanan kepada haiwan-haiwan terbiar yang berkeliaran di kawasan terbiar. Kebanyakannya ialah anjing dan kucing. Semakin hari, kami sekeluarga mula menyelamatkan haiwan terbiar yang berada dalam kecemasan, membawa pulangnya ke rumah serta memberi segala keperluan asas. Kini kami memiliki tempat peliharaan haiwan terbiar yang memiliki sekurang-kurangnya 130 ekor anjing dan 40 ekor kucing. Pendek kata, nilai kasih sayang yang telah ditanam dalam diri kami oleh ibu bapa telah mendorong kami turut untuk melibatkan diri dalam perkara murni ini. Sekian, terima kasih.